Satu. Hai, itu Najwa. Najwa gimana adik? Susah aja nih. Hah? Susah tak? Ya. Ya. Jangan. Tengok je. Ini apa? Jangan nak makan. Nak. Tiga kaki dengan ni. Okey. Tujuh kalori dia. Nak. Ngon chút. Enak tak? Gimana? Oh, ni. Ingat tu abang Pi nak guna macam mata pisah tu. Dia guna dulu. Apa dia? Dia masih go to the chest. Besok tu pergi pak. Berapa besar je lah. Dia boleh buat apa? Agak tinggal nak tanya awak pilih apa? Banyak kan? Sedap. Lagi. Sini lah, sini. Tak boleh. Mak main cikgu kau panggil. Ya, cikgu akan bagi tempoh juga air dulu. Lepas tu, dalam masa bulan lah. Lepas tu cikgu akan nilai. Saya kena hari awal. Masa tempoh juga air lah. Lepas tu cikgu akan bagi pengawal juga air dulu. Tugas masa tu ni. Saya baca dah lah. Berbunga di sini. Lagi baca doa. Okey, kau ni harus tanya. Okey, lagi. Betul tak? Bagi doa lagi baca doa dah. Ada apa? Apa nak buat? Ambil berdiri, jangan berdiri. Jangan sikit. Dia lipat tak? Nak ni boleh. Ayo. Dia nak mula dari
Jadi yo suku lemuk ni mah. Kau susu ni. Mak. Iya. Ai mai ta mai có tu ya. Ah, tu juga ini. Mati, Ma. Ada, betul kan si rumah. Apa? Panas-panas sabang di mana? Sini mas. Bisa. Tanda ni. Katanya ngayon, ikat so. Kue basi sana. Kue basi. Arab saan? Sana ko tugog, Ma. Mampu tu nak. Tu lagi ya. Mana kita cari panas? Nak tu dah tiba kau putih lagi tu. Dah mana? Aku tak tahu. Apa pasal ni kau? Di mana kita bisa? Ah, apa boleh lagi? Ai sana tengok. Ayo. Ani. Orang ngapi ni. Siapa lagi kan ngomong macam tu? Itu kan wajah. Sasan linas tu ikan lagi. Tadi. Kan bisa. Jadi itu ada tu. Itu ada tu. I don't know. Oh you. Mai tu kau kan. Laksa. Moksa. Isip di belakang. Beu. Tuh.